Dan untuk itu kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020 iaitu lusa hingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. bahawa dengan sesungguhnya saya berjanji dan bersetia yang saya dengan seberapa daya upaya saya akan taat kepada Tuhan, raja dan negara, menolong orang pada setiap masa menurut undang-undang pengakap. Okey, yang nomor tiga, Datuk. Ya. Yeah. <laughs> okey. <laughs> Bagaimana uh, ke kita punya program ni pun ada scam juga? <laughs> <laughs> itu yang risau tu. Ah, uh, nanti kena scam juga program kita ber ni. <laughs> bermakna dia orang lagi sanggih daripada kita ni. gitu. Okey okey, kita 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 teruskan ya yeah. uh, yang nomor tiga, Datuk. Yeah. Uh, seperti yang saya nyatakan tadi, Selagi semakin semakin canggih teknologi kita kan, nampaknya hmm. semakin canggih lagi skema ni. Jadi uh, walaupun saya tengok bukan kita tak tahu bahawa uh, PDRM setiap hari memburu mereka ini, kan tetapi selagi kita laju dia orang lagi laju. Eh? Ya tuan. Yeah. Uh, jadi itulah seperti apa yang datuk katakan tadi layanan kita terhadap uh, mereka ini perlu kita ambil peduli. Karena daripada benda yang simple seperti yang datuk nyatakan tadi dengan bahasa yang baik, begitu uh, manja dan berbunga-bunga menyebabkan ramai yang terlibat dengan love scam. Dengan teknologi yang canggih ramai yang terpaksa mendedahkan pin number dan sebagainya. Jadi yeah. Ha, ini yang merisaukan kita. Baik Datuk. Ha, kita teruskan ya perbincangan kita uh, yang semakin panas ini. Hmm. Uh, jika menurut uh, data dan statistik PDRM, lah, uh, kita, kita sudah pasti penonton di luar sana ramai yang ingin uh, mengetahui golongan peringkat umur manakah yang selalu mudah terpedaya dengan isu scam ini dan boleh tak uh, yang dia mati datuk kongsikan uh, berapakah jumlah wang yang paling tinggi lesap akibat daripada perbuatan scam ini di negara kita setakat ini silakan Yang yeah. Mati Datuk a uh, terima kasih uh, soalan ini pada dasarnya saya menjawab bagi pihak kontijen uh, worker saja namun yeah. tanya pula statistik peringkat PDRM jadi okay. pihak kita dah pun uh, minta bantuan dari perstatistik daripada statistik uh, daripada CCIS ataupun lebih dikenali sebagai Commercial Crime Intelligence System kita dan pada tahun 2022 uh, tahun lepaslah peringkat umur yang paling ramai iaitu di antara 21 tahun sehingga ke 30 tahun. Mereka ini adalah merupakan golongan-golongan yang paling ramai sekali. So kita hmm. dalam statistik uh, ada 9579 orang katakat ini. Uh, bagi umur di antara 21 ke 30 tahun ini, mereka ini adalah golongan belia. Dia dan mereka ini juga mempunyai kemahiran yang tinggi hmm. dalam penggunaan teknologi yang sekarang Eh uh, dan, dan mereka juga mempunyai masa yang banyak Uh, dengan dengan apa dengan dan tahu juga bagaimana cara untuk menggunakan komputer dan juga internet seperti yang saya nyatakan tadi. Okay. Uh, atas fakta ini uh, mereka akan mudah terdedah dengan konsep-konsep pembelian online, hmm. membuka email-email dan klik juga mana-mana link yang mereka fikir mereka percaya benda itu adalah benar walhal mereka, mereka benda itu adalah mencurigakan tetapi atas kehendak ingin tahu atas kehendak tamak atas kehendak perasaan uh, tanpa memikirkan perkara ini adalah perkara yang tidak benar mereka akan klik link-link yang diberikan tanpa okay. fikir panjang sehinggalah uh, mereka menjadi mangsa kepada skam ini hmm. jadi kalau data kita daripada CCIS tadi juga Rekod kerugian yang paling tinggi dicatatkan adalah melibatkan uh, phone scam atau dahulu kita kenali sebagai Macau scam. Eh, Macau scam. Dia menggunakan telefon. Pengadu dalam kes ini dia tak kira bangsa Cina ke, bangsa India ke, bangsa Melayu ke, lain-lain bangsa dan tak kira Ianya perempuan ataupun lelaki dan eh uh, Pengadu dalam kes ini saya nak beritahu ada satu pengadu dia ni merupakan seorang pesara syarikat ON, apa nama ONG Oil and Gas lah. Dia telah pedaya diperdayakan oleh sindiket dengan menyaman daripada pihak bank. Dan dia dakwa juga bahawa maklumat pengadu telah digunakan untuk permohonan kad kredit. Padahal tak ada pun dia memohon kad kredit dan sebagainya. Jadi untuk bantu siasatan pihak bank, pengadu telah diarahkan oleh Skamer ni ataupun suspek ni untuk berikan TAC. Hmm. TAC number yang diterima hmm. kepada suspek. Hmm. Mereka ini bijak untuk yeah. uh, untuk mendapatkan uh, cara tetapi satu saja dalam mana-mana juga uh, bank pun, di mana-mana juga dalam transaksi untuk membolehkan mereka menyelinap dalam akaun kita, mereka perlukan TSC, jadi kerana dia tadi ni terser, dalam keadaan yang terdesak, yang menyatakan dia tidak langsung ada mohon kad kredit jadi hmm. dia telah bagikan kerjasama untuk mendapatkan kepastian yang memang dia tiada memohon kad kredit, jadi pengadu mengalami yang paling banyak sekali lah berjuta-juta hmm. duit yang ada dekat dalam dalam apa nama ni, dalam akaun dia Asalnya kerana mereka, pengadu ini, seorang lelaki Cina ini, terpedaya sehingga oh. memberikan TAC ini tadi. Jadi, hmm. bila dia dah bagi TAC, hmm. segala duit yang ada dekat dalam tu yeah. dipindahkanlah dengan cara automatiknya. Maka lesaplah hmm. sehingga berjuta-juta ringgit. Okey. Ya. Itu contoh uh. mask of scam ataupun foot scam yang ya. di, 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 dinyatakan tadi lah. -hmm. -mm. Prof. Uh, minta maaf Datuk. Boleh -bo -bo -bole, Datuk bagi uh, satu contoh uh, berapa jumlah yang paling tinggi lah yang pernah uh, kena scam uh, di negara kita? Uh, dalam statistik kita lah. Mm -mm. Kita berada dalam sebanyak 21 juta kalau tak silap saya. Kita oh, ya. Uh, mengalami kerugian bukan seorang itu seorang saja hm eh uh, dalam ya. kerugian 21 juta ringgit Malaysia itu ya. yang paling besarnya berada dalam Malaysia uh, uh -huh. seorang kerugian 21 juta ringgit pernah berlaku inilah kepakaran kepandaian skema ini jadi berhati-hati dalam kita memberikan apa juga butir-butir peribadi apa juga maklumat-maklumat tersendiri -maklumat mm -hmm. uh, dalam cara memperdayakan mangsa ini. inilah contoh yang paling tinggi sekali yang terdapat dalam Malaysia. 21 juta ringgit. Ya. Yeah. Oh, itu sesuatu yang menakutkan. paling paling menakutkan. Sebab itulah daripada awal tadi kita dah beritahu apa mm. juga transaksi melalui media sosial ini mm. perlulah rujuk sendiri di mana-mana juga agensi siapa yang panggil siapa yang bertanggungjawab jangan ya. kita sesekala berikan apa juga butir-butir peribadi kita ya, even ya. yang paling penting kita punya TAC itulah hmm. kepada mana-mana juga orang yang minta melalui uh, melalui media sosial ini ya. awal saya dah nasihatkan tadi tip-tip yang dikeluarkan oleh pasukan kita lah PDRM hmm, hmm. ya yeah, Prof Ya, yeah, berdasarkan data-data yang Datuk berikan memang uh, sesuatu menakutkan. yang menakutkan. Dan itulah hasilnya disebabkan oleh kemungkinan kita kurang berhati-hati dan tidak ambil kisah yeah. dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Menyebabkan Betul. akhirnya kita sendiri yang rugi. Yeah. Jadi kita teruskan uh, yang yang nombor kita Berdasarkan kepada pengalaman Datuk sebagai uh, pegawai yang bertanggungjawab untuk mematras uh, isu-isu, kes-kes skam dan sebagainya. Mengapa isu skam ini terus berleluasa? Walaupun tindakan demi tindakan, boleh dikatakan setiap hari kita lihat dalam akhbar, dalam TV, dalam uh, media masa menyatakan di, di Semenanjung, di Sabah dan Sarawak, ahli-ahli profesional kena scam dan sebagainya dengan ratusan ribunya. Jadi uh, walaupun ianya berlaku, sering berlaku setiap hari dan menyebabkan banyak kerugian. Adakah hukuman uh, yang ada untuk mereka terlibat ini tidak uh, mencukupi misalnya ataupun hukuman ini tidak menakutkan dia orang Datuk. Boleh Datuk ulaskan sedikit? Ya. Soalan ni merupakan soalan yang uh, luaslah kalau untuk ya, dijawab. Ya. Tetapi sekadar pengalaman saya yang ya. ada bersama dengan pasukan uh, apa nama ni Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Uh -huh. uh, faktor utamalah ya, yang kita nak beritahu. Faktor utama mengapa isu penipuan ini terus berleluasa Yeah. Walaupun pelbagai tindakan telah dijalankan seperti mana yang berbagai prof telah nyatakan tadi oleh mm. polis adalah kurang kesedaran mengenai hal semasa. Prof sendiri dah menyatakan mm. mereka ini kurang kesedaran berkenaan hal sekeliling. Walaupun telah berkali-kali, walaupun pihak kami pihak PDRM telah hantar leaflet, mm. walaupun telah memberikan ceramah-ceramah, kempen-kempen dan sebagainya. Betul. Tetapi Perasaan ingin tahu, perasaan tamak ini tadi, inilah menyebabkan mereka terlibat dalam skam ini. Ya. Uh, individu ini juga tidak peka atau kurang kesedaran mengenai khas masa lebih mudah untuk tertipu. Dan kebanyakan masyarakat masa ini lebih tertarik dengan perdayaan yang boleh membuatkan mereka dapat keuntungan yang tinggi tanpa selidik dulu siapa hmm. syarikat ni dari mana hmm. latar belakang dia siapa individu dia uh, dan lebih-lebih lagi kalau diberitahu saya hanya beri kepada awak sahaja. Hmm. Karena kerana saya tahu awak ada dah capability. Kerana yeah, awak yes. boleh melakukan ini. Jadi hmm. dengan cara itu dia juga beritahu jangan beritahu dengan yang lain. Hmm. Inilah tip apa namanya cara-cara mereka memperdayakan. Uh, dia tak masih lagi tak dapat kesedaran uh, yang orang lain dah kena tetapi bila diberitahu keadaan ini boleh menguntungkan peribadi sendiri hmm. maka mereka ataupun mangsa ini mudah terpedaya dan terperangkap jadi hmm. eh, samping itu uh, masyarakat pada ini pula pada masa sekini dia tak nak ambil tahu atau tak peduli dengan penipuan internet tak apalah Orang lain, orang, aku-aku yeah. mungkin ini betul. Yeah, ini perasaan yeah. inilah ni. Ini menyebabkan yeah. mereka tak sedar uh, berkaitan penipuan ini dan terjebak dengan janji jayu manis, mm. dengan pulangan-pulangan uh, yang baik, mm. uh, faedah yang dia akan dapati dan uh, dia hanya, dia sahaja, dia, mengaku, dia tahu bahawa dia sahaja yang dapat perkara ini, keuntungan ini tanpa kalau Uh, skem ini pandai scammer bijak hmm. kenapa dia beritahu bahawa jangan beritahu orang lain ya yeah. scammer bijak sebab kalau dia beritahu orang lain orang lain tadi dia akan menasihati pula eh kau jangan kau kena nasihat dia akan nasihat kau yeah. kena rujuk dulu kena tanya dulu bank ni kena tanya dulu jabatan ini tanya agensi yeah. ini jadi skema hmm. bijak dia beritahu jangan bagi tahu orang lain kerana ini khas untuk awak saja jadi bila adanya perasaan yang greedy, yang tamak, yang ingin tak lebih lagi untuk mendapatkan hak dia saja, maka mudahlah pihak skamer menjalankan modus superandai dia untuk menipu atas peluang-peluang dan kelemahan yang ada pada diri mangsa itu tadi. Hmm. Jadi masyarakat juga seharusnya kena sedar kes-kes ini daripada kesilapan yang lalu sepatutnya mereka juga Uh, tak tak akan berulang pada diri sendiri atau orang lain padahal mereka dah melihat sendiri dah diwar-warkan oleh pasukan polis negeri Malaysia sama ada ia melalui kempen-kempen sama ada melalui dari daripada uh, media massa, televisyen dan sebagainya. Tetapi inilah semangat Atau perasaan uh, inginkan diri sendiri tadi telah menyebabkan. Dan mereka juga perlu mengetahui hal semasa dengan mengikuti perkembangan semasa berkaitan kes penipuan internet ini supaya dapat mengelakkan diri daripada menjadi mangsa seterusnya hmm. ataupun mangsa berterusan. Bagi contohlah. Ya. Yeah. Uh, penipuan berkaitan skim pelancongan terutamanya. Paket umrah. Hmm. Paket hmm. haji yeah. dan ditawarkan. Karena baru-baru ini uh, kita ada satu syarikat daripada sebelah pantai barat yang telah menawarkan ah uh, ini. Sehingga kan saya dapat tahu melalui media sosial 300 lebih jemaah telah tertipu Dan tak dapat pergi mengikuti Paket yang telah disediakan oleh paket umrah tersebut Tawaran-tawaran nah, ini memang menarik Menarik perhatian masyarakat Mereka akan dapat tiba-tiba paket tersebut Tapi mereka kena sedar Tahu macam bagaimana perjalanan syarikat ini dan mereka sepatutnya kena tanya dan dapatkan nasihat-nasihat daripada mana-mana juga sumber yang boleh membantu mereka. Faktor lain juga, mereka ini ingin mencari sesuatu yang lebih murah. Tetapi, menguntungkan mereka. Ini juga merupakan satu masalah scam yang masih berleluasa dewasa ini. Siapa yang tak nak, eh? siapa yang tak ya. mahu dengan murah, dimat lagi. Sampai tuntung pada diri sendiri. So inilah hmm. antara faktor-faktor ataupun ayat marketing yang selalu digunakan oleh skamer-skamer ini. kepada Terutama bagi golongan mereka yang kurang berkemampuan. Hmm. Dan bagi mereka yang mempunyai obses yang besar, keinginan yang besar terhadap sesuatu barang. Sehingga sanggup melakukan apa sahaja untuk memiliki. Samping itu, Uh, Selain individu yang terlalu percaya Tak ada barang yang terlalu murah ini Saya lupa kos sebenar Barang tersebut Dan dia hmm. juga tidak tahu bagaimanakah Kuantiti ataupun mutu Barang-barang tersebut Asalkan murah, dia boleh dapat barang Ada satu ketika Ingin membeli jam Jam nampak cantik Dengan harga hmm. semikian Sehingga bila dia sampai Dapat orang kampung kata Jam tikam lah jadi mana dia nak nak cari? Dia hmm. tidak boleh untuk mendapatkan nama. Dia tak boleh mendapatkan nombor telefon. Tetapi hmm. hanya sekadar dalam talian yang boleh dipercayai. Banyaklah. Uh, tak perlulah saya nyatakan mana-mana juga talian-talian tersebut. Jadi jangan membeli apa-apa juga barangan-barangan uh, ini dalam online. Ini semuanya untuk mendapatkan keuntungan dengan cepat dan mudah. Orang ada, saya nak ada juga tetapi cara membeli itu adalah salah. Apabila dah, dah, dah tak dah tak dapat apa yang dimahumunya nanti, maka dia akan datanglah lagi ke jumpa kepada pihak polis. Dia mengadulah. Nah, inilah kebanyakan daripada kita yang akan siasat. Tetapi bila kes siasat, keldah akaun. Langsung tak wujud. Hmm. Bagi contoh, peniaga tawarkan barangan yang berkualiti tinggi. Contoh yang saya nyatakan tadi kan? <coughs> Jam. Namun di sebalik barang tu memang tak wujud langsung. Kerana dia hanya untuk tarik perhatian. Ini contoh yang saya beritahu. Beli jam, akhirnya dapat jam tikam. Hmm. Jadi dia dah tertipu. Faktor seterusnya adalah permintaan. Permintaan untuk ditipu. Ini berlaku di Malaysia. Terlaku hmm. dalam masyarakat kita. Terjadi kepada saudara-saudara adik-beradik kita. Mangsa yang pernah tertipu Dengan skim cepat kaya Dan tawarkan pakej Percuciannya umrah Namun mereka masih lagi Tak mahu mengambil pelajaran Tak mahu mengambil lagi hmm. pengajaran yang lalu Yang terlibat dengan Penipuan ini Jadi permintaan dan golongan seperti ini Yang membuatkan skim cepat kaya Atau penipuan semakin, semakin berkembang. Ini semakin Dia gemar mencuba Benda yang mereka tahu akan kesan akibat buruk tetapi dia nak cuba. Mana tahu yang dulu lain. Ah kau kena lain, mana tahu aku pula kena. Eh mungkin hmm. yang betul. jadi dia dah belajar melalui pengalamannya lain. Dia tahu kawan-kawannya dah tertipu. Harapan dia, eh, awak lain. Awak gunakan hmm. cara lain tapi mungkin saya pula giliran saya dapat yang betul. Mana tahu hmm. rezeki saya. Ini hmm. semua cara-cara diri sendiri untuk terjun terus Hmm. secara tidak langsung lebih-lebih lagi cara-cara skema ini amat pandai untuk menarik uh, apa nama tadi uh, minat pembeli ataupun mangsa ni tadi dan dia tadi berani untuk mencuba menidakkan kawannya yang telah dinasihatkan ataupun kawan yang telah tertipu dengan cara rezeki rezeki kau rezeki aku lain inilah cara-cara hmm. dia ya yeah. dari segi perundangan Akta-akta yang kita gunakan dalam polis saja Malaysia Untuk uh, jalankan siasatan ke atas pesalah-pesalah kes penipuan ini Ada uh, beberapa akta lah Kalau boleh saya beritahu Di dalam penal code ataupun akta uh, kanun keseksaan Atau akta 574 Session 420 Kerana menipu dengan curang mendorong Supaya harta yang diserahkan jadi jika sabit kesalahan ni boleh bawa penjara sampai tak lebih daripada satu tahun, uh, tak kurang daripada satu tahun dan tak lebih daripada sepuluh tahun. Dan dengan sebat dan boleh juga dikenakan denda. Kita ada peruntukan di bawah dua, 424 kanun kesiasaan. Menyembunyikan harta dengan curang atau dengan tipuan. Jadi bila kes ini sabit, kita siasat dapati ada prima fasih <coughs> ada kesalahan wujud, maka dia bolehlah. Mahkamah boleh menjatuhkan hukuman dengan percara selama uh, tempoh yang boleh sampai lima tahun. Atau dengan denda, atau dengan kedua-dua. Di bawah akta jenayah komputer pula dalam 1990, tahun 1997, kita ada beberapa seksyen. Antaranya, seksyen 4-1, akta jenayah komputer 1997 kerana kesalahan menjalankan capaian tanpa kuasa dengan niat untuk melakukan atau memudahkan berlakunya kesalahan lanjut. Jadi jika ianya sabit dengan kesalahan, mahkamah bolehlah uh, boleh didenda tidak melebih rm ringgit atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebih 10 tahun atau kedua-duanya dan di bawah akta kesalahan kecil 1955 juga uh, di bawah seksyen 29 bracket 1 AKK ataupun kesalahan kecil ini sesiapa pun yang ada memiliki atau membawa dengan apa-apa cara apa-apa benda yang boleh disyaki atau telah dicuri atau didapati secara haram boleh jika ia tidak dapat beri penjelasan dengan memuasan, memuaskan memuaskan bagaimana ia mendapatkannya dikenakan denda yang tidak melebihi RM1000 atau dipenjarakan untuk masa yang tidak lebih setahun atau kedua-duanya sekali dan uh, ini adalah merupakan undang-undang kita tetapi pokok pangkalnya seperti profesor sendiri sedia maklum dan saya telah nyatakan masyarakat pada dewasa ini mempunyai keinginan ataupun saya boleh senyatakan perasaan diri saya sendiri nafsu yang tinggi, ingin cuba, perasaan tamak. Nah, ini ya, walaupun beberapa undang-undang diwujud ataupun all provision of the law is located, dah pun dinyatakan, namun skema ataupun orang yang demikian, skema tidak berasa gusar, tak takut. Hmm. Sebab dia pandai cara-cara untuk mengaburi, dia pandai cara taktik dan teknik untuk memperdayakan uh, mangsanya. Tapi Kesemua bangsa ini harus sedar. Harus tahu bahawa telah banyak kesalahan-kesalahan ini berlaku. Jangan terlibat dengan cara-cara mereka memperdayakan di dalam media sosial ini. Prof. Okey, terima kasih banyak. Dan Nematilatuk. Sesuatu yang very uh, terperinci. Dan saya melihat di sini bahawa walau apa pun kita lakukan, walau apa pun undang-undang yang kita cuba kuat kuasakan, tetapi hati seseorang itu sebenarnya yang menentukan sama ada ia berjaya di skam ataupun tidak. Dan daripada hati tersebut, seperti apa yang Datuk nyatakan tadi, sudah pasti kita sepatutnya sebagai ahli masyarakat bekerjasama untuk menyelamatkan antara satu sama lain. Tetapi saya pasti sebaliknya berlaku. Disebabkan oleh apa yang Datuk nyatakan tadi, tamak dan inginkan sesuatu yang lebih daripada orang lain yang menyebabkan kita tertipu. Dan saya melihat dari apa yang Datuk nyatakan tadi bahawa skam ini bukan saja melibatkan orang biasa, tapi sudah menjangkaui masuk orang-orang minta maaf ya Datuk. Orang-orang yang ada latar belakang agama yang minta maaf. Ya. Yeah. Karena kita melihat setiap tahun saya saya lihat ada saja mangsa-mangsa uh, nak pergi umrah, nak pergi haji ini menjadi mangsa scam. Sedangkan yang melaksanakan Urusan tersebut adalah orang-orang Islam sendiri. Saya pun kadang-kadang mungkin sukar nak faham kenapa ini berlaku. Tapi tepatlah yang Datuk nyatakan tadi bahawa sama halubah itu sudah mengasuhi diri tak kira bangsa Melayu, Cina, India ataupun apa-apa bangsa. Okey Datuk, kita teruskan. Uh, sebelum kita teruskan itu, saya ada ada sedikit pengumuman kepada uh, penonton kita di luar sana. Kalau tuan-tuan dan puan ada apa-apa soalan boleh terus type dalam uh, apa nama uh, uh, kita punya uh, Facebook ataupun YouTube tadi dan nanti pada akhir sesi nanti kita akan kemukakan soalan tersebut kepada uh, yang dihormati Datuk. Okey, datuk kita teruskan sebagai soalan yang saya rasa kita pun dah sampai ke penghujungnya soalan yang uh, akhir uh, kemungkinan ada yang terlibat secara langsung ataupun tidak langsung. Apakah yang perlu dilakukan oleh individu yang menjadi mangsa ini tak kira sebelum ini ataupun uh, sekarang <tuh> dan apakah nasihat datuk? kepada para penonton kita di seluruh negara supaya berhati-hati agar tidak terjebak dengan isu scam ini kerana ini bagi saya merupakan sudah menjadi satu masalah yang besar dalam negara kita. Jadi apa nasihat Datuk terhadap penonton-penonton kita? Silakan Datuk. Ya, yeah. terima kasih yeah. bagi Prof. Saya nak respon cerita pasal uh, Keagamaan tadilah hmm. Iaitu uh, Ada yang tertipu dengan umrah Dengan hadis sebenarnya Dan uh, saya pernah bertanya Saya sendiri pernah bertanya kepada mangsa Dan uh, ada yang beritahu uh, Tuan, Datuk, Encik Saya rezeki tak ada nak pergi ke sana Ini adalah cubaan bagi saya Apa nak buat? rezeki belum ada, lambaian dah ada tapi nak pergi tak dapat ini cobaan bagi dia saya, saya reda jadi dengan keredaan yang ada pada mangsa ini inilah cara-cara yang boleh dimanipulate yang hmm. boleh dibuat, yang boleh yeah. diperdayakan yeah. tapi tidak semua masyarakat yang kereda dengan ini masyarakat yang ada pula pengetahuan pasal undang-undang, inilah yang dia akan buat report, jadi kita kita nasihatkan supaya Uh, yang hal-hal sebegini jangan reda-reda juga keagamaan yang tinggi saya setuju sangat-sangat sebenarnya yang prof menyatakan namun duit yang kita cari tidak hasil titik peluh kita dunia dengan akhirat berbeza jadi bagi berjawab itu itu selingan yang yang saya nak respon apa yeah, yang yeah. prof bagi tahu itulah yeah. yeah. kerana keredaan inilah kerana kepasrahan inilah yeah pihak-pihak ni berjaya untuk uh, buat kaya-kaya selimikian. Ini sebagai ya. contoh, tak, eh, Prof. Eh? Jadi, ya. bagi menjawab soalan uh, Prof tadi tu, uh, masyarakat khususnya, masyarakat kita uh, perlulah mempersiapkan diri uh, dengan pengetahuan, dengan kemahiran daripada aspek pengurusan keuangan. Literasi digital semakin sekarang ini juga pengetahuan tentang undang-undang. Kita tahu bahawa Malaysia ini penuh dengan undang-undang demi mengekal dan ketenteraman awam. Tujuan undang-undang dibuat ini adalah untuk memastikan semua kita masyarakat di Malaysia hidup harmoni tanpa mana-mana juga gangguan daripada jenayah. Jadi inilah jangan sesekali kita leka dengan keadaan-keadaan yang boleh dimanipulasikan. Oleh skamer-skamer ini tadi. Jadi, bila kita mendedahkan maklumat-maklumat kita, maklumat-maklumat peribadi, contohnya nombor IC kita, myCard, nombor hmm. kad kredit bank, nombor kad debit kita, terutama sekali yang berbagai prof, yang paling penting sekali adalah nombor di belakang kad yeah. itu. Yeah. Itu kita panggil CBB. Ya? Eh? Hmm serta kita panggil serta pengesahan transaksi. Jadi benda-benda sebegini sebab oleh ke kebijaksanaan skema ini tadi maka dia boleh mempengaruhi kita sehingga kita terpedaya. Berilah. Dia akan berikan nombor-nombor ataupun butir-butir peribadi yang telah saya nyatakan tadi. Selain itu juga setiap individu ni janganlah eh, Uh, membenarkan akaun kita digunakan oleh orang lain kadang-kadang akaun kita ni eh kau tolong masukkan dalam akaun aku ni nombor akaun aku uh -huh. uh, nanti apa pahala aku tak ada masa lah tolong masukkan jadi uh -huh. jangan kita harapkan orang lain supaya masukkan duit nombor akaun kita orang dah tahu dah nombor akaun kita jadi di sini pelbagai cara dan teknik pihak skamer boleh melakukan. Kita jangan bersangka baik kepada semua. Tetapi memang kita diharuskan untuk bersangka baik. Pada masa-masa dan waktu ketika yang perlu, kita jangan percaya kepada semua. Walaupun ianya baik. Kita hmm. Piramli dah bagi tahulah Prof. Baik. Apa dia kata baik? Baik Prof. Baik apa tu? Baik ada makna tu. Jadi jangan. Jadi kita berharap dengan adanya apa nama, perbualan kita pada malam ini Akan dapat berikan pendedahan yang ya, lebih ya. luas lagi Kepada masyarakat di luar sana Janganlah terpedaya dengan apa juga teknik dan taktik Yang sangat pandai yang dimainkan oleh pihak skamer Mereka bila dah dapat account number kita tadi Dia akan kadang-kadang saya pakai nombor account sekejap nanti saya bagilah awak upah hmm. saya bagilah ni ambil lah sikit dapat ni yang saya minta nombor akaun awak aje jadi bila nombor akaun kita kita memang perlu kita dah lah tak ada duit jadi akaun pun dah kosong dia pakai nombor akaun jadi inilah yang disebut sebagai keldai akaun apa dia keldai akaun kadang-kadang kita pun secara Ilmiahnya kita tak tahu kedai ikon Yang kita tahu kedai ikon ni Akaun digunakan oleh orang lain Tapi hmm. Akaun itu tidak wujud Dan dia boleh Nombor nama dia Kena pelajar-pelajar contohnya Saya rasa yeah, yeah. Mungkin dalam masa-masa Ini penonton terdirinya Daripada Apa nama ni pengakap yang masih lagi Menuntut Pelajar-pelajar Ini kena perlu diingat Jangan sesekali Nama kita Digunakan Untuk buka akaun Kerana kita tak tahu apakah tujuan akaun kita itu digunakan. Jadi masuk akaun kalda ini akaun individu yang digunakan oleh sedikit bagi menerima wang hasil kegiatan dia. Apabila skamer tadi ini dah pandai berjaya wujud dia tak pakai akaun dia. Duit segala yang diberikan oleh mangsa dia tak masuk dalam akaun peribadi atau akaun dia, akaun mana-mana. Ha, inilah digunakan akaun daripada mana-mana juga pelajar, mana-mana juga orang yang hanya sanggup terima upah RM50 untuk buka akaun. Mm -hmm. Jadi pengguna akaun tersebut sama ada dalam pengetahuan atau di luar pengetahuan akaun. Jadi yeah. dia dapat hadiah ataupun dapat upah dengan penggunaan uh, akaun yang dibuka tadi. Mm -hmm. Ataupun kita kenali sebagai akaun MUL. Ini digunakan bagi melindungi identiti se uh, se namanya, sebenar jenayah bila pihak polis dalam siasatannya akan melakukan siasatan terhadap pihak bank. Bank pun bagilah dengan pihak polis kerjasama untuk dapatkan siapakah yang tuan punya akaun. Tuan punya akaun kerana kadang, kadang kita kesian. Akhirnya pelajar sekolah, akhirnya makcik-makcik, akhirnya orang-orang itu. -orang saya tak tahu ni. Ini duitnya duit ni tak tahu bukan saya benar. Ah, jadi benda-benda macam ni lah. Pemilik akaun Kaldai ni ulang akan dikenakan tindakan undang dengan hukum dengan dihukum di bawah section 424 kerana mengalih atau sembunyikan harta dengan curang. Dan ini hmm. perlu diingat, boleh hmm. kita kalau sabit dengan kesalahan tadi sampai 5 tahun, prof. Boleh hmm. dipenjara sehingga 5 tahun. Oh ya. atau denda atau dua-dua. Jadi bahayanya kita bagi nama kita untuk buka akaun. Hmm. Perkhidmatan yang dah disediakan oleh pihak ya, Jabatan uh, Siasatan Jenayah Komersial perkhidmatan yang dah disediakan supaya orang ramai mudah untuk mendapat maklumat mengenai info scam saya nak beritahu, nak share pada pendengar elakkan diri daripada menjadi mangsa adalah portal Semak Mule di laman uh, seperti mana uh, dalam semakmule .rmp dalam semakmule.rmp.gov.my dan juga aplikasi Semak Mule ini yang boleh dimuat turun melalui Google Play Store. Kita boleh semak. Semak Mule nama dia. Dan kita nak ingatkan juga jenayah penipuan ini meninggalkan banyak kesan kepada bangsa. Bangsa mengalami kerugian yang teruk, bentuk keuangan, Sehingga mereka ini akan murung Melibatkan tekanan psikologi yang akibat ditipu uh, Mulalah mengaruh, marah, buat hal lain Yang boleh mengakibatkan kejayaan-kejayaan jenayah yang lain Jadi kajian mendapati mangsa penipuan Atas talian melaporkan mereka berasa tertekan dan sedih Dan perkara ini memberi kesan dalam jangka masa yang panjang Maklumlah, duit dah banyak habis. Bila nak bagi tahu dengan orang lain, orang lain akan marah dia. Kau benda-benda macam ni pun tak bagi tahu dengan aku. Dah kena baru bagi tahu aku. Nah, jadi dia akan rasa diri dia lagi depres, tertekan lagi. Mereka tak boleh lagi daripada masalah, daripada menanggung hutang. Kadang-kadang untuk mendapatkan sesuatu itu, dia sanggup pinjam pula daripada orang lain. Dia sanggup minta pada adik-beradik, Kononnya nak berniaga, kononnya nak melabur. Jadi apabila dah tertipu, adik-beradik minta dengan dia. Sedangkan saya mara minta dengan dia. Kawan-kawan yang dipinjam minta dengan dia. Padahal perkara itu tadi, semuanya telah kena skam. Jadi masalah-masalah sebegini akan menyebabkan perhubungan masalah keluarga, kesihatan dan ada jugalah kalau dah kena macam ni, ber, ber, berpeleseran di jalan masalah gelandangan dah kerja tak ada duit tak tak boleh ganti orang lain yang punya pengangguran sehinggalah kalau boleh saya nyatakan ada yang terjun bangunan berada ha, itu bunuh diri jadi mereka mempunyai masalah kemurungan yang tinggi kalau kita lihat akhbar dalam utusan online melaporkan pada Disember 2022 seorang lelaki dijumpai mati akibat menggantung diri di sebuah kebun di Pahan jadi siasatan lanjut mendapati bahawa mangsa mengambil tindakan gantung diri kerana terpedaya dengan phone uh, scam yang telah kita nyatakan yang akibatnya kerugian bila dalam siasatan RM156,000 mangsa ini jadi oleh sebab itulah uh, yang berbahagia Prof suka saya bersama Pasukan Polis Malaysia khususnya Jabatan Siasatan Jenayah Komersial uh, ingin berpesan kalau boleh nasihat kepada masyarakat di sekeliling kita terutama adik-beradik, saudara mara kawan-kawan, sahabat-tahuluan kita agar sentiasalah berhati-hati. Jangan mudah kita panik sekiranya mendapat apa-apa juga telefon yang tidak pasti mereka menyamar contohnya pihak berkuasa mereka menyamar contohnya mintakan sesuatu padahal kita tahu pasukan penguatkuasaan tak kira apa-apa juga jabatan tidak akan berurusan melalui telefon sudah semestinya lah pihak kita berurusan melalui surat untuk panggil ke pejabat atau pihak kita pergi ke rumah pejabat dan sebagainya untuk ambil panggil. Dan tidak ada sebab pihak polis untuk menggunakan media sosial atau pihak penguasa atau mana-mana juga agensi kerajaan yang menjalankan siasatan melalui media masa ataupun media sosial. Jadi, bila terima panggilan-panggilan seumpama ini, jangan mudah panik, jangan mudah terpedaya, hubungi pihak yang berkaitan. Kalau ianya daripada jabatan polis misalnya. Dia kata awak ada saman lagi 10 saman ni tak bayar semua nak awak kena dina. tapi akarnya ada. Awak kena bayar saya. Saya macam-macam cara. Jangan terpedaya. Hubungi balai polis yang berhampiran. Pergi jumpa dengan dia, saya ada timur telefon, betul ke kan? saya ada saman. Ataupun sekarang ini mudah untuk kita semak iaitu saman online. Semak begitu. Jangan malu dan takut untuk berkongsi. Apa juga maklumat-maklumat kejadian yang telah berlaku pada diri dia sendiri kepada rakan ataupun sahabat anda yang terdekat. Kerana tindakan seumpama ini boleh elakkan individu yang lain terjebak di dalam mangsa penipuan. Satu cara yang perlu diingatkan tak lain tak bukan hapuskan dan kikiskan semangat ingin lebih tetapi kita tak tahu dengan siapa kita berurusan. Dengan siapa kita nak beli barang-barang dan sebagainya. Satu. Yang kedua, jangan berurusan melalui talian. Atau mana-mana juga uh, media sosial. Apabila kita mempunyai sikap sedemikian, insyaAllah kita tidak akan terpedaya dan terpesona dengan pujuk rayu skema di luar sana. Harus diingat. Mereka pandai dengan menggunakan penyamaran melalui tipu panggilan. Mereka akan menyatakan mereka daripada polis, mereka daripada pihak LSDN, mereka daripada SPRM, mereka juga daripada bank, syarikat Korea, Big Pay, daripada TM, Malaysia daripada Kastam dan ada juga daripada mahkamah tetapi mangsa ini dikatakan bila terlibat dengan jenayah atau mempunyai tunggakan badan cukai dan mereka dah berkira panik. Jadi kalau kita tidak berada dalam situasi demikian, untuk apa kita risau? Kita terus saja pergi kepada agensi tersebut. Kita bertanya dengan dia. Ini bila ditanya nanti awak terbabit dengan kes jenayah. Ha? Saya nanti akan ugut, eh, akan tangkap awak dan polis akan dakwa awak akan pergi ni. Tak ada polis menyatakan sedemikian. Tidak ada mangsa sepatutnya, tidak ada mana-mana juga kita menjalankan siasatan di dalam talian. Dan suspek ni ataupun skamer ini dah minta lah. Okey, kalau awak rasa selamat, ingin elakkan daripada ini, masukkan sejumlah wang. Buat transaksi ini. Pindahkan sebagainya. Jadi bila kita bagi kepada mana-mana juga keadaan-keadaan sedemikian yang melalui media sosial, Tanpa kita kenali, inilah akibatnya kita menjadi mangsa, mangsa skamer. Untuk elakkan skam dan skamer ini, itulah yang boleh pihak polis di Malaysia, khususnya Jabatan Siasatan Jenayah, Komersial, share maklumat, beri pendapat, beri nasihat, mengingatkan masyarakat di luar sana. Agar kita tidak tertipu dengan skamer ini. Terima kasih Prof. Okey, terima kasih banyak yang dengan Menteri Datuk. Sesuatu nasihat yang amat berguna untuk kita semua dan yang paling uh, tertarik apa yang Datuk sebut tadi ialah tiada siasatan dilakukan oleh pihak polis secara online. Itu merupakan satu kita katakan kunci untuk nak menyedarkan diri saya dan juga penonton semua supaya tidak semudah itu kita terpengaruh dengan skema-skema yang cuba siasat kita melalui online. Yeah. Dan satu lagi yang penting saya lihat di sini ialah saya cuba ulang balik mungkin datuk ada penonton kita yang terlepas. Uh, apa yang Datuk sebut tadi tentang foto semak Mule di laman tadi. Saya yeah. cuba baca balik untuk penonton semua. Laman HTTPS semak Mule S-E-M-A-K M-U-L-E dot R-M-P dot government dot my Jadi tuan-tuan dan -tuan puan adik-adik pengakap, adik-adik pengakap, para pemimpin pengakap dan juga adik-adik masyarakat di luar sana. Kita tolonglah diri kita sendiri dan juga rakan-rakan dan ahli masyarakat kita supaya kita tidak lagi terjebak dengan perkara-perkara yang boleh akhirnya merugikan diri kita sendiri seperti apa yang Datuk cakap tadi, sedih apabila Mangsa-mangsa ini Membunuh diri Menjadi murung Dan kemungkinan ada yang gila Wallahualam Jadi Atas nasihat tersebut Kita Ucapkan riban terima kasih Kepada yang berbahagia datuk yang sudi Berkongsi maklumat Dan maklumat yang amat penting untuk kita semua Dan kita pergi kepada uh, ada beberapa soalan yang dikemukakan di sini datuk. Boleh eh, tu eh. Oh ada soalan-soalan juga eh. <laughs> ya ada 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 beberapa soalan yang dikemukakan ya, di sini. Okey. Uh, mungkin secara ringkas datuk boleh uh, a ya, jawab ya. Eh? Uh, daripada uh, Muhammad Arif Abdullah. Beliau bertanya apa tindakan yang terbaik yang perlu saya buat sekiranya saya menjadi mangsa skema sekarang? <Sekir> <Sekir> saya, saya pasti Datuk telah menjawab tadi. Tapi untuk memenuhi kehendak uh, Muhammad Arif, Ya, silakan Datuk. Secara tak langsungnya, saya telah pun menjawab soalan ini. Iya. Iya. Dan dia pun dah mengaku apa yang sepatutnya saya buat bila saya jadi mangsa skema. Itu soalan dia kan? Ya. Ha, jadi kalau dia dah jadi master scammer sudah semestinya tak ada lain tak bukan dia akan pergi jumpa dengan polis. Hmm dia pergi pergi report buat report. Hmm. Jadi bila yeah. buat report, kita akan melihat daripada segi kewujudan jenayah itu berlaku. Hmm. Memang jenayah itu telah pun berlaku. Yeah. Tapi bagaimana cara jenayah itu berlaku? Hmm Adakah boleh kita ambil tindakan? siapa yang perlu kita ambil tindakan bagaimana kejadian jenayah itu sebab di dalam uh, uh, mewujudkan prima facie dalam mewujudkan kesalahan jenayah itu sudah perlulah kita dapat membuktikan burden to be proof from us that exist the existence of criminal ada di sana tetapi kalau dalam siasatan kita tak boleh untuk kita dapatkan uh, nak mewujudkan kesalahan jenayah itu. Maka ianya lebih kadang-kadang seperti saya dah banyak dah bagi contoh. Akaun mule, akaun tak betul, kaldai, bila kita dah cek akaun tu tak ada. Jadi uh, agak susah. Yeah. Boleh kita buat sekiranya benda itu wujud kesalahan jenayah. Itu tak jadi masalah. Yeah. Bila adanya benda itu fraud misalnya, dia dalam dalam perantaraan berhadapan. Tapi skema ini amat jarang untuk kita uh, boleh bukannya tidak ada kejadian jenayah, jenayah ada tetapi amat jarang untuk kita nak buktikan kesalahan jenayah itu wujud. Baik kepada adik yang bertanya tadilah. Eh? Okey. Okey. Uh, terima kasih banyak Datuk di atas uh, apa nama respon yang Datuk beri. Uh, soalan seterusnya boleh Datuk eh? Ya yeah, ya yeah, sila sila. sila. Okey, soalan seterusnya Uh, kalau dah terkena Ini uh, da, uh, daripada Nur Asmah Jamasan eh kalau dah terkena dan telah mendedahkan maklumat tersebut dan terkena skim adakah duit saya boleh dapat semula <laughs> Itu soalannya tu <laughs> Itu dah tadi saya dah dalam penerangan saya tadi banyak mm -mm. menjurus ke arah soalan-soalan dikemukakan mm -mm. Uh, kepada puan Nur Asmah Jamasan tadi Ya. Yeah. Jadi so, dia kata, boleh tak dapat duit saya semula? Hmm. Macam mana kita dapat duit kita semula? eh, <laughs> tak boleh lah sebab mm -mm. Uh, pihak kita tak boleh membuktikan uh, jenayah itu berlaku. Dia sendiri boleh masukkan Atas persetujuan dia sendiri. Hmm. Hmm. Mm. Yeah. Bukan dia, bukan ambil sendiri dia rampas, dia ugut dan sebagainya. Mm. Dia sendiri cuai, lalai kerana mm. tidak mem, tidak tahu dengan siapa dia berurusan. Hmm. Dengan siapa dia membeli barang tersebut? Yeah. Jadi duit dia hilang begitu saja kerana dia sendiri masukkan. Dia sendiri pergi ke bank. Dia sendiri menukarkan akaun dia, duit dia ke dalam akaun tersebut. Tidak ada paksaan. Nah, jadi berhati-hati kepada puan Norasmah tadi berhati-hati. Sudah awal saya dah bagi tahu bila kita gagal untuk mengawal nafsu dan diri kita maka apa yang kita beri kepada skamer ini akan uh, hilang gone right? begitu saja. Hmm. Bro. Okey, terima kasih. Uh, eh yeah. Ya, yeah, ini satu lagi soalan. Oh, uh, soalan lagi eh. Uh, Lastlah soalan last saya tu eh. Tak apa, kita kita oh. cuba untuk jawab, cuba. Ya, yeah, daripada Aisyah Ali. Ali ya. Yeah. Uh, sindiket skam yang menyedut maklumat dari handphone yang sedang berleluasa di negara jiran. Dan data sebut jiran negara jiran tu Singapura ke Thailand ke mana? Seperti account bank. Adakah cara di negara kita masih dapat dikawal? Apakah cara menangani isu skam ini? Hmm jadi dia saya masih belum dapat uh, faham siap. Ya, itulah saya, saya cuba baca sekali lagi ya. Uh -huh. Sindiket scam menyedut maklumat dari handphone sedang berleluasa di negara jiran. Jadi scam dia sedut maklumat daripada handphone. Okey. Berleluasa dengan jiran. Seperti akaun bank dia bagi contoh. Adakah cara di negara kita masih dapat dikawal? Adakah cara sedut oh, okay. daripada handphone ini masih terkawal di negara kita? Oh, kalau Ataupun, macam tu. Ha, dia sebenarnya cara begini. Menangani. Kadang, ya. dia, dia kalau di luar negara, kita tak pastilah bagaimana dia punya uh, proses peruntukan. Yang Arawai. ada. Yeah. Okay. Tapi dekat kita ni mungkin dari luar negara, dia minta berkita Itu masuk soalan ni ke? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Saya masih so, tak berapa faham soalan-soalan um, -soalan begini. Uh, Adakah daripada saya... luar, di ambil akaun kita dan sebagainya saya tak berapa jelas untuk menjawab soalan tu. Kalau-kalau saya cuba fahamkan ya. Eh? Hmm. Uh, ini yang saya lah itu eh. Jadi maksudnya sikit scam dia menyedut maklumat daripada handphone kita sedang berluasa di negara jiran, luar negara lah. Hmm. Jadi uh, misalnya dia dapat maklumat untuk apa nama akaun bank misalnya. Thank you. Thank you. Adakah cara yang dilakukan di negara jiran itu masih dapat dikawal di negara kita mungkin oh. tak perlu kuasa ya yeah. okey maknanya dia ambil contoh negara jiran ya yeah, ya yeah, dia, ambil dia contoh. tak mau negara kita begini ya yeah. okey saya telah nasihatkan awal tadi dalam penerangan saya amat jelas kadang-kadang kita ni di kalangan belia-belia di antara 20 tahun hingga 30 tahun tadi yang banyaknya pandai tahu menggunakan teknologi-teknologi canggih Dah saya nyatakan, mereka ini kadang-kadang uh, dia tahu bahawa ada pula satu aplikasi yang baru. Hmm. Ada aplikasi yang baru ni, saya nak cubalah install. Yeah. Nah, di install tu, tapi bila nak install, ada ah, minta betul-betul peribadi. Dia minta, minta hal-hal hmm. ini. Dia minta yeah. perkara begini. Kemudian yeah. ada pula link. Eh? Ada pula mana-mana link yang dia rasa ingin tahu. Oh ini bagus, hmm. ini, link ini macam ni <laughs> yeah. Ini perasaan ingin tahu Tamak ini tadi Lebih pada diri sendiri Dia akan hmm. klik link tu Bila dia klik link tu Data-data peribadi akan dipohon hmm. Dia mohon data diri yeah. peribadi Untuk mendapatkan sesuatu pengesahan Dalam link ini Anda perlulah mengisi Ni, satu, dua, tiga, empat lima. Hmm. Jadi Skema saya dah beritahu bijak Apabila dia tahu nama nombor IC dia hmm. boleh link kepada bank hmm dia boleh link kepada jabatan-jabatan lain okay. dan dapatlah nombor akaun hmm. itulah okay. saya menjawab soalan-soalan uh, puan tadi supaya hmm. jangan mudah terpedaya dengan apa-apa link apa-apa juga apps yang diberi ha, ataupun yang ada uh, dia kadang-kadang ni -kadang dia, eh, ini baca-baca dia, dia tengok eh ini bagus ni aplikasi <laughs> yang ada ni eh menarik ni kerja contohnya. Ini kerja ya. ni hmm. nampak macam kerja stewardess ni. Oh uh. siap gaji pun sedap. Saya cubalah. Dia bermasuk hmm. link. Yeah, Tapi yeah, yeah. macam tu dia kata ah mungkin nak beli uniform kena masukkan ini duit. Ah kemudian nak pandai sahaja. Jadi nasihat PDRM Terutama JSJK jangan klik mana-mana juga link yang ditawarkan. Satu. Ya. Yeah. Yang kedua Jangan install Apa pun Aplikasi Yang kita sendiri pun tak pasti hmm. Dan Tanpa itu Dia Bila kita buat kedua dia perkara itu Secara sedar Ataupun tidak sedar Maklumat-maklumat kita Akan mudah disedut Nah inilah tadi Menyedut Akaun-akaun uh, tadi nah, Itu yang saya jawab Soalan-soalan bagaimana Di luar boleh sedut Butir-butir peribadi kita Begitu jugalah Kalau di Malaysia kita menasihati tetapi untuk mengawal agak sukar. Mm -hmm. Sebab itu adalah perasaan. Sebab itu adalah yeah. keinginan. Mm. Kita nasihatkan awal-awal. Jangan kita mudah terpedaya dalam apa juga cara-cara untuk berurusan di dalam media sosial. Terima kasih. Rasanya saya menjawab soalan daripada Puan itu tadi. Ya, yeah, terima kasih banyak. Datuk memang menjawab dan Uh, amat kita fahami dengan apa yang berlaku dan uh, kita sudah sampai ke penghujung masa amat cemburu kita Datuk. Ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Uh, saya bagi <laughs> pihak uh, Akademi Pengakap Negara Persekutuan Pengakap Malaysia uh, mengucapkan ribuan terima kasih yang tidak terhingga kepada yang, yang dihormati Datuk dan juga kontingen negeri Melaka kerana sudi uh, meluangkan masa bersama kita pada malam ini dan sebelum saya tutup uh, ada permintaan daripada hmm. yang ketinggal pada peringkat awal tadi. Ya, yeah. untuk mengenali Datuk sekali lagi. <laughs> Jadi saya akan saya <laughs> akan perkenalkan siapa Dia uh, dia nak tahu siapa orang ni? Ya, yeah, dia nak tahu sebab ketinggalan pada peringkat <laughs> oh, awal. Uh, uh, yeah. <laughs> Okey, untuk uh, para penonton yang yang dihormati sekalian, Bersama kita pada malam ini ialah uh, SAC Datuk Razali bin Haji Abu Sama Timbalan Ketua Polis Negeri Melaka dan beliau telah menyertai uh, PDRM sejak daripada 14 Februari 1982. Dah lama tu, orang yeah. yang berpengetahuan luas dan berpengalaman luas dalam PDRM. Baru 41 tahun. Baru 41. Ya. Yeah. Bukan sikit, -sikit masa dah kata tu. Baru dia ya. 41 tahun. <laughs> Baru 41 ya. Okey. Pengalaman uh, Yang dihormati Datuk uh, pernah menjadi pegawai Special Branch, pegawai penyiasat uh, jenayah, uh, ketua polis balai di seluruh negara, pegawai turus judi maksiat dan gangsterism, pegawai pemerintah FRU, ketua rusia JPJKK, Bukit Aman, Ketua Polis Daerah di beberapa daerah di Semenanjung dan juga Sabah dan Sarawak pernah tu. Saya di Sarawak aja Sabah belum ada lagi. Oh, oh di Sarawak ya. Okey. Timbalan dan sekarang jawatan a uh, SCC Datuk Razali ialah sebagai uh, timbalan Ketua Polis Negeri. Beliau juga merupakan seorang graduan lulusan undang-undang daripada Universiti Melayu dan pernah mengikuti kursus profesional dalam bidang Trans Border Control, Human Trafficking, Gangsterism, Consultant and Safety Counselling. Ini menarik. Nih. Sebab saya pun orang counselling. <laughs> gambling menganali manusia mengenali yeah. manusia melalui body language. Ya, yeah. tepat sekali tu. Gambling expert, ah ha, ini tak boleh buat sembarangan nak gamble lah. sebab datuk ni merupakan seorang expert dalam gambling. Uh, special investigation dan negotiation course. Jadi itu serba sedikit tentang latar belakang datuk bersama kita pada malam ini. Dan saya dipahamkan oleh datuk dalam kalangan uh, polis beliau Uh, amat uh, popular dengan nama Marvelous ya ada tu. <laughs> uh, <itulah>. uh, marvelous <laughs> tu ada sebab kita gunakan Marvelous tu kan. Kalau kalau boleh kita share Datuk. Oh. tu <laughs> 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 <Marvelous pun laughs> sebenarnya <laughs> saya gunakan <laughs> uh, dalam pentadbiran saya sebagai seorang ketua. Okey, dalam menjadi seorang ketua untuk mendapat organisasi yang baik anak-anak buah, kita mempunyai satu hubungan rapat satu sama lain. Okey. Kena perlu ada satu kerjasama yang baik, hormat menghormati satu sama lain. Jadi, yang pertama tu tadi secara ringkasnya, kita dalam melaksanakan supaya kita boleh marvelous ada tiga T. Oh. Ha, tiga ah, T. Kan orang tak banyak tak tahu, tapi bila saya nak, di kalangan anak buah, tahulah. Apa boleh itu kongsi. Itu, ha, itu saya nak kongsilah sedikit. Ah, ya. Okey. Terima kasih. Terima kasih di dalam untuk mencapai seseorang itu yang saya boleh kategorikan memang marvelous. Dia ada tiga T. Sebagai seorang ketua, kita harus tiga T. Menjernihkan suasana di dalam organisasi kita. Berikan hubungan yang baik, kerjasama yang baik. Perlu ada kerjasama yang baik. T pertama, teamwork. Oh, Okey, teamwork. Bila okay. kita ada satu kerjasama yang baik, tak ada sebab untuk melakukannya. Tidak ada sebab untuk kita gagal melakukan sebab kita dah Oh grup bekerjasama satu sama lain. Tetapi apabila dah bekerjasama yang baik ni, ada pula salah satu daripada mereka di antara golongan dia antara kawan-kawan kita ni yang ada perasaan rasa uh, tak senang hati. Sebabnya eh ibarat macam satu se -se serumpun uh, apa ni lidi. Kuat kan serumpun bersatu dia kerana mempunyai uh, timbuk yang baik Hmm. Tetapi takkan semua tu tak ada yang kesihati. Lidi yeah. tu asyik di dalam, dia orang lain kena aircon. <laughs> Saya nak kena aircon. Kerja kat yeah. dalam aja. Jadi yeah. kenalah bagi dia tolak ansur lah dengan dia. Yang di dalam tu letaklah dia luar sekali-sekala. Dia pun nak merasa juga seorang ketua kena tahu jangan letak dia kat dalam tu, jangan teruk di situ juga. Keluarkan dia. Jadi kena kena ada tolak ansur. Tolerance yang kedua, tolerance. Bila dah dalam keadaan yang baik, satu hati, tolerance semua sekali, ini yang paling penting sekali untuk kita jaga hati masing-masing. Apabila mereka menjalankan tugas dalam keadaan yang tidak selesa, dalam keadaan tertekan, mereka tidak ikhlas, mereka tidak jujur setiap arahan yang kita berikan. Walaupun kita telah bersatu hati, walaupun telah transparent apa nama ni telah telah sama-sama tadi tapi mereka tidak ikhlas tapi mereka tak jujur dengan senang hati melakukan amanah tugas yang disuruh oleh ketua jadi kalau tak ada perasaan tolerance T yang ketiga adalah transparent ikhlas jujur amanah ada tiga-tiga ni tak ada sebab untuk satu-satu kita sebagai seorang ketua Mentakbir satu-satu jabatan organisasi itu dengan baik. Barulah apa juga yang kita suruh dengan senang hati dia buat. Ada je tiga T ti itu, -ti. baru marvelous. Nah, itulah wow. sebabnya. Bada ada tiga-tiga okay. T -tiga ti itu, ti barulah marvelous. marvelous. Tetapi seperti guru silat, mereka mengajar sepuluh buah, satu buah dia simpan. Begitu juga kita <laughs> sebagai seorang pemimpin. Yeah, yeah. Kita kena ada simpan satu T yang lain apa ti yang ada tu kita kena yakin, kena percaya bahawa anak buah kita buat kerja dengan betul apabila dia rasa gundah gulana tak betul apa arahan kita, dia perlu menghadap kita balik untuk kita bincang, oh grup bersama kalau dia boleh buat kita beri keyakinan, kepercayaan pada dia kita pun rasa selesa sebab itulah tengok, marvelous saja ti yang kita simpan adalah kepercayaan, trust Ras. kita yakin dan penuh percaya bahawa anak buah kita yang kita arahkan bertugas itu kesemuanya dalam keadaan dalam keadaan. Tadilah 3P tadi. tadi. Ada kerjasama, tolak ansur dan jujur amanah. Kita kena perasaan percaya. Jangan tak ada perasaan tak percaya. Bila tak ada perasaan percaya kita akan serabut, kita akan pening, kita akan sakit sakit darah tinggi, kita dan sebagainya. Jadi elakkan macam tu. Jadikan muka kita ceria. Kita percaya dengan anak buah kita, there you are. Marvelous. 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 Ah, nah, Tahniah Datuk. Tahniah oh, Datuk. Kata perkara saya. Satu perkongsian yang amat menarik. Ya, yeah, Dan okay. sebenarnya itu soalan cepumas kepada penonton semua berdasarkan kepada apa yang Datuk nyatakan tersebut. Tiga T itulah yang akan menentukan sama ada kita mudah di ataupun tidak. Ah, itu dia. Ya. <laughs> kerana apa? Kerana itu melibatkan Pribadi kita, yeah. perasaan kita, harapan kita, dan sebagai kesimpulan keseluruhan, saya cuba kaitkan bahawa apa yang telah datuk bincangkan tadi melibatkan faktor dalaman diri dan faktor luaran diri kita, intrinsik dan ekstrinsik. Exactly. Karena dua faktor inilah yang akan menentukan sama ada kita mudah terpengaruh ataupun sebaliknya. Kalau dalaman kita, intrinsik kita, perasaan kita, harapan kita dah kukuh dalam diri, sudah pasti kita akan dapat mengelak dari sebarang ancaman. Tetapi kalau dalamannya lemah, ditambah dengan faktor luaran yang banyak mempengaruhi kita, sudah pasti kita akan gagal. Jadi bagi pihak akademi sekali lagi dan Sekutuan Pengangkat Malaysia dan juga para penonton yang ada bersama kita, saya mengucapkan ribuan terima kasih banyak kepada Datuk. Semoga apa yang Datuk kongsikan tadi akan menjadi satu itibar kepada kita semua. Kerana kita tidak dapat maklumat seperti ini di mana-mana. Dan bila kita berkongsi barulah kita tahu bahawa betapa hebatnya skema ini hingga menjejaskan hingga boleh Menjadikan individu itu Meninggalkan kita Tanpa kita sedari. Semoga kita dapat Elakkan daripada perkara tersebut Terima kasih banyak Datuk Semoga ya, apa semuanya. yang kita dapat pada malam ini Akan menjadi satu uh, Panduan yang amat berguna Pada ahli-ahli pengangkat, pemimpin pengangkat Ibu bapa dan juga para penonton di luar sana InsyaAllah Kita cuba sedaya payah untuk Mengelakkan diri kita Daripada terperangkap dengan scan skam deskimo ini insyaallah dan sebelum saya akhiri saya ingin uh, uh, nyatakan di sini bahawa kita mohon para peserta supaya mengisi borang pendaftaran dan menjawab uh, soalan kuis tersebut soalan very simple uh, just untuk uh, nak Menyemak pengetahuan kita sepanjang uh, Lebih kurang Saya, saya agak lebih kurang Sejam setengah bersama Datuk Dan uh, Untuk itu Saya Tutupkan majlis kita pada malam ini Dan sekali lagi Saya ucapkan Tahniah kepada Datuk Dan tahniah kepada semua penonton Yang sudi bersama kita pada malam ini InsyaAllah Kita jumpa dalam lain lain rancangan dengan pelbagai topik yang menarik nanti. Terima kasih. Ya Datuk, selamat datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Datuk, silakan Datuk. Terima kasih juga kepada Silahkan. Yang Berbahagia Profesor Dr. Abdul Rashid bin Haji Muhammad kerana mengundang kita dalam memberikan uh, sepatah dua nasihat yang paling penting uh, untuk masyarakat di luar sana tahu. Ya, betul. Kita berharap agar apa nasihat-nasihat yang kita berikan ini boleh menjadi panduan dan iktibar kepada semua yang dapat mengikuti pada sesi bicara kita pada malam ini. Saya juga mohon ampun dan maaf sekiranya dalam masa saya memberikan uh, nasihat atau penerangan ini kadang-kadang man tahulah manusia lidah tak bertulang. Ada yang sensitif, ada yang tak sensitif, ada yang yeah. sedap mendengar, sedang tak sedang. Itulah polis. Polis ni dia bersedia untuk memberikan apa sahaja walaupun dirinya membakar, dibakar ibarat lilin. Jadi se sebuah pantun dari saya. Melaka ni pantun prof. Oh, Okey, silakan Datuk. Sila, silakan. <laughs> Bulan dat datang di malam hari meskipun satu di pagar bintang. Maaflah salahku dalam pada masa ini. Sampai jumpa di waktu mendatang. InsyaAllah wow. sekian. Wow. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa -barakatuh. Terima kasih Prof. Okey, terima kasih banyak. Terima kasih Datuk saya tak pandai pantun, tapi hanya boleh mengucapkan ribuan <laughs> terima kasih banyak Datuk sekali lagi. Sama-sama. Marvellous mar program. Mar kita. Sama -sama. Mar Sama -sama. Ya, terima kasih. kasih. Ya, Okey. Assalamualaikum. Pindahan M Melaka ucapkan terima kasih kepada Prof kerana jemput kita dalam sesi kali ini. Saya bersama dengan pegawai JSJK Melaka pada masa dan saat ini. Sehinggalah habis, mereka bermasih menemani saya. Terima kasih Prof. Assalamualaikum. Salam okay. berkata Dato'.